أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah bihi wa bi 'ulumihi fid amin. Berkat Imam Al-Allamah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Celaka engkau, engkau beramal dengan amalan ahli neraka. Kalau engkau mengharapkan syurga, engkau sebenarnya tamak bukan pada tempatnya. Jangan terpengaruh dengan barang pinjaman. Kalau engkau menjangkanya buat dirimu, sedikit masa lagi akan diminta pulangkan daripadamu. Allah Azza wa Jalla telah meminjamkanmu kehidupan dunia ini. Enggak engkau mentaatinya di dunia. Tetapi engkau menganggap dunia itu hakmu. Lalu membuat sesuka hatimu padanya. Begitu pula dengan sifat afiat. Itu juga suatu pinjaman. Kekayaan pun suatu pinjaman. Demikian pula dengan keamanan dan pangkat dan semua yang ada di tanganmu dari bermacam-macam nikmat yang diberi Allah. Semua itu adalah pinjaman. Jadi janganlah engkau membuat sesuka hatimu pada barang-barang pinjaman ini. Sementara lagi akan dipinta balik daripadamu dan ditanyakan tentang apa yang telah engkau gunakan padanya. Ingatlah, oh semua yang ada di tanganmu dari segala macam kenikmatan itu adalah pinjaman daripada Allah Azza wa Jalla. Maka pergunakan dia dengan membuat ketaatan kepadanya. Apa yang kamu inginkan di dunia ini, Namun pada para sufi itu semua tiada berguna. Kerana mereka sibuk dengan dirinya. Tidak ada masa untuk memikirkannya. Mereka sibuk menuntut keselamatan diri kepada Allah Taala di dunia dan di akhirat. Ada setengah mereka mengatakan boleh setuju dengan Allah pada urusan manusia. Tapi jangan setuju dengan manusia dalam urusan Allah. Biar apa pun yang berlaku. Didik diri kamu bermuafakat dengan Allah Azza wa Jalla. Dengan mencontohi para hamba yang solihin. Yang mengikut perintahnya. Oleh kerana dunia ini penuh dengan kelalaian dan penipuan. Maka Allah memerintahkan hambanya untuk sentiasa mengingati Allah. Berzikir padanya. Sebagaimana telah kita jelaskan semalam tentang kelebihan zikir. Keperluan, kepentingan. Bukan kewajiban. Untuk kita sentiasa mengingati Allah. Bila kita ingat Allah bagi menunjukkan bahawa ini perkara yang penting dan keutamaan. Dan dunia yang merupakan jalan masuk bagi syaitan yang paling mudah. Kemana syaitan bersumpah untuk menggoda anak-anak adab dan menyesatkannya. Agar syaitan berfikir bagaimana cara paling cepat dan mudah tanpa mereka menyedari syaitan di belakangnya. Kalau syaitan datang bertemu manusia dengan rupanya, maka mereka berkata ini setan Atau dengan bisikannya, mereka akan kata ini bisikan syaitan. Maka yang paling ampuh sekali untuk syaitan menyesatkan manusia melalui dunia. Maka dibisikkan bahawa dunia ini untuk kamu. Milik kamu. Kekal tempat bergembira tempat yang menjadi matlamat kamu maka manusia terus dibuai dan didodoikan bahawa dunia ini milik mereka maka nama-nama hartanah dinamakan dengan nama mereka tanah nama mereka kereta nama mereka rumah nama mereka untuk dikelirukan bahawa ini milik mereka lalu kita pun berkeyakinan tanah ni milik saya sebab nama saya kereta ni milik saya sebab nama saya dan segala aset-aset nama kita lalu kita bertanya bila kita mati nama tu berpindah atau pergi ke mana kalau benar harta itu milik kamu bila kamu mati kamu akan bawa sekali sebab itu milik kamu tak ada orang boleh ambil tetapi kenapa tanah yang sama bertukar nama bahkan berpuluh nama bertukar harta yang sama berpindah tangan bahkan berpuluh-puluh orang even ratus tidak ada yang menjadi milik kita tapi syaitan akan berusaha keras berkata dunia milik kamu. Kamu mesti memilikinya, mencarinya, menguasainya, menjadikan ia matlamatmu. Maka demikian makhlis dibuai dengan kesesatan, tanpa mereka melihat di belakangnya syaitan. Dan yang kedua syaitan akan menjadikan manusia berfikir, apa yang mereka dapat itu usaha mereka. Apa yang mereka dapat itu kerana bijak mereka. Apa yang mereka dapat itu kerana bertuah mereka. Apa yang mereka dapat itu bagi menunjukkan mereka berada pada level tertentu di kalangan hamba-hamba Allah. Sehingga mereka lupa bahawa apa yang mereka dapat, walaupun daripada usaha mereka, zahirnya milik Allah. Tentu kalau kita ni Allah jadikan manusia, semuanya pernah meminjam. Tak ada manusia tak dipinjam, mesti dipinjam. Tetapi bila kita meminjam kereta orang, bagaimana rasanya buat kereta pinjam? Bagaimana rasa buat KTP? Kita rasa macam ada tanggungjawab. Jangan dia calon nanti tuang tanya. Kalau sekiranya tiba-tiba tayar panci, walaupun bukan salah kita, kita rasa bersalah. Sebab ni kereta pinjam. Ni. Kalau tiba-tiba ada orang langgar kereta kita, kita tetap rasa bersalah ni kereta pinjam. Macam mana saya nak jawab dengan tuang dia? Kalau saya kata pada tuang dia, ada orang langgar, ada orang gila langgar. Tetap saya bimbang tuannya akan berkata sesuatu tentang saya. Yang awak cuai kenapa? Kenapa awak parking kat situ? Kenapa dah tahu dia gila awak duduk dekat dengan dia? Kata begitu kita, bila kita pinjam barang orang, kita bimbang berlaku sesuatu pada barang. Demikian nikmat yang Allah beri pada kita. Nikmat sihat, nikmat harta, nikmat pangkat. Semua ni nikmat dan kita pinjam. Tidakkah kita takut kita salah guna nikmat? Dan Allah akan tanya. Kan itu Allah mengingatkan manusia dengan membuang segala kepandaian kebijaksanaan mereka seketika untuk memahami tentang hakikat nikmat. Allah Taala berfirman, "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Summa iza massakumud dur fa ilaihi tajarun." Tidak ada nikmat yang ada pada kamu melainkan datang dari Allah. Kerana itu bila kamu ditimpa kesusahan kau minta dengan dia. Tak apa bukti nikmat itu milik Allah. Buktinya bila hilang nikmat itu kita minta dengan siapa? Kita sihat. Hari ini sihat. Tiba-tiba tuan-tuan sakit. Ah ya, sakit biasa-biasa tak boleh nampak penado, nampak farmasi, nampak klinik, nampak doktor pakar. Akhirnya tak sembuh juga. Akhirnya tuan-tuan nampak siapa? Semua manusia. Allah. Kenapa nampak Allah? Sebab nikmat itu dari Allah. Kalau nikmat ini bukan dari Allah, manusia ketika susah, mereka tak akan nampak Allah. Sebab itu bukan dari Allah. Tapi dari Allah. Sebab itu bila hilang dia sesuatu, ada seorang hilang anak dia. Bila dia hilang anak dia, minta orang siapa? Supaya pertemukan anak dia. Tanya orang pernah hilang anak. Tak payah hilang jauh lah, hilang kat mall dia. Tengah-tengah musim nak beraya. Leka boleh-belah hilang anak. Masa mula-mula ditanya orang lah, ada tak nampak anak saya? Boleh tak buat pengumuman? Boleh tak tengok CCTV? Tiba-tiba semua cara ini tak berhasil, dia rasa dia minta dengan siapa? Ya Allah, pertemukan saya dengan anak. Itu bukti apa? Anak kamu dari Allah. Sebab bila kita hilang nikmat-nikmat berharga dalam hidup kita, kita tak akan minta dengan orang. Kita minta dengan Allah. Nyawa kita. Waktu seorang manusia terapung-apung, terkapar-kapar di tengah lautan, hampir karang, dengan ombak yang mengelilinginya seperti gunung ganang. Ketika itu dia minta nyawa dengan siapa? Apakah dia minta nyawa dengan Sultan? Perdana Menteri? YB? Mak dia? Ayah dia? Atau dia berkata, Ya Allah kalau kau selamatkan aku. Pasti aku akan menjadi orang yang bersyukur. Pasti kami akan jadi orang beriman kepadamu. Falamma najahum ilal bar faminhum muqtasib. Tapi bila kami selamatkan mereka, sombong balik. Inilah bukti nikmat dari Allah dan manusia minta dengan Allah. Tetapi, bila nikmat itu tu ada dengan kita, kita lupa ini pinjaman dari Allah. Dan kita lupa Allah boleh ambil dan Allah boleh alih-alihkan nikmat mereka apa yang Allah kehendaki. Dan kita juga lupa nikmat yang kita dapat cuma sekejap je kita nikmati. Kalau hari ini kita mampu ketawa beberapa patah, kita akan menangis selautan air. Selautan tasik. Kalau hari ini kita seronok seketika kita akan berdua cita dan tempoh yang panjang. Kita ambil contoh. Hari ini seronok lah seronok. Seronok apa? Sebab saya dapat anak. Misalnya seronok. Gembira dia. Buat jamuan, buat itu, buat ini. Tiba-tiba Allah hilangkan anak dia. Matilah anak dia. Lihat kesedihannya memanjang lebih daripada gembira dia. Hari ni dia suka lah. Suka dapat kereta baru. Lepas tu tembok depan rumah. Misalnya, dia sedih lebih kuat daripada dia gembira. Kita selalu sebut dunia ni tuan-tuan. Kalau tuan-tuan dihidangkan dengan seribu nikmat. Lalu satu musibah datang, ditenggelamkan semua. Umpama kapal besar, sikit je bocor, dia boleh tenggelam semua. Dia tak perlu besar, bocor besar. Kita tengok kapal-kapal besar tu. Yang berlayar di lautan. Bagaikan pulau-pulau yang bergerak. Dia hanya perlu sedikit cacat je, dia boleh tenggelam semua. Nikmat kita, tuan-tuan nampak banyak Alhamdulillah kereta ada, rumah ada, sekian-sekian ada Allah uji sikit je Sakit kaki Habis semua nikmat ni tak nampak Kita duit banyak Itu ada, ni ada, sakit lidah Tak boleh makan Kita dah rasa habis dah nikmat Tengok orang yang masuk hospital Kalau tuan-tuan tengok orang masuk hospital Dia sakit apa? Dia tak akan sakit seluruh badan Salah satu Yang ni mungkin sakit kepala Yang ni mungkin sakit kaki yang eh, ni mungkin sakit ini, sakit ini. Tentang cukuplah sakit itu dia dah hilang nikmat. Dia dah berpindah dari rumah banglonya ke hospital yang tak pernah dicita-citakan. Lalu dia memakai pakaian yang dia pun tak pernah cita-cita pakai hospital. Pakaian tu pun dipakai tanpa dia sedar. Bangun tidur, eh dah baju lain ya. Ke mana dia orang tukar eh? Ha, dah fikir lah. Dia telanjangkan aku apa? Dan masa kita masuk, mau mama-mama eh? Kita terkejut baju lain. Maknanya orang tukar baju. Kita bayar macam mana dia orang tukar baju? Siapa tukar baju? Betul tak? Kita dah jadi baby di tukar baju. Asyik tak pakai pampers. Dah jadi baby. Siapa kita? Tak ada apa. Kan itu Allah ingatkan kita dalam Al-Quran. Ya ayyuhalladzina amanu zkuru ni'matallahi 'alaikum. Hal min khaliqin ghairullah yarzuqukum minas sama'i wal La ilaha illahu hu fa'anna tu'fakun Wahai manusia, kata Allah. Ingatlah nikmat ini semua datang dari ya Allah. Allah lah yang memberikan rezeki kepada kamu dari langit dan bumi. Apakah ada lain pada Allah yang akan memberikan rezeki kepada kamu? Tidak ada Tuhan melainkan dia. Kenapa kamu berpaling dari Allah? Tentang macam cerita sama juga. Bila kita nak nikmat, orang bisnes nak maju. Mula-mula dia cerita marketing, branding, Okey, saya marketing. Marketing ni ajak orang datang kedai. Kemudian nak branding pula biar orang tergerak nak beli. Orang rasa bangga dengan produk yang dia beli. Bila begitu, dia kira berjaya lah. Secara bisnesnya macam tu. Orang yang bisnes, tiba tak datang juga orang. Ketika itu, dia akan kata apa? Dia doa kepada Allah, Ya Allah. Tolonglah, hantarlah, berilah, kurniakanlah keuntungan. Sekian, sekian, sekian. Kan rezeki itu dari Allah. Bukan dari manusia. Kita tak akan merayu pelanggan, kita merayu pada Allah. Mula-mula memanglah rayu pelanggan. Tapi pelanggan tak lagi. Kalau pelanggan lagi juga, akhirnya kita mengetahui yang patut kita rayu ialah Allah. Sebab ini semua datang dari Allah. Sebab itu kata Allah, Ya ayuhan nas, Udhkuru ni'matallahi alaikum. Eh hey manusia, ingat nikmat Allah atas kamu. Bukan kamu yang dapat tu dengan ke, ke, kebijaksanaan kamu, kekuatan kamu. Bukan. Itu kamu cuma ditipu. Kita cuma ditipu kononnya sebab kita bijak dapat duit. Sebab kita interview, pandai jawab, kita pun dapat kerja. Bukan. Itu rezeki awak. Bukan pasal awak ni bijak jawab masa interview. Kalau buka yang per interview tu nak ambil tengok muka awak, ambil lah. Ya? Boleh lah. Ni pun tengok macam muka ni, boleh lah kerja sini. Muka ni, muka ni sesuai lah. Bukan sebab kita bijak. Kamu mana yang terbuduga bijak menjawab tak dapat? Pak syarat nak kerja sini mesti bodoh. Kita tak nak cik bijak. Kita ingat nak bijak. Jawab-jawab. Ada setengah-setengah temuduga ni, dia nak orang bodoh. Dia tak nak orang cerdik. Kalau orang cerdik lawan dia. Asal-asal boleh kerja je. Banyak jawatan-jawatan hanya perlukan orang bodoh. Tak perlu orang cerdik. Jadi bila nak temuduga, dia cari yang paling bodoh sekali rupanya. Kita berlagak cerdik lah. Rupanya tak. Saya nak orang bodoh. Yang tak ada jawab, tak reti jawab. Jadi begitulah rezeki kita. Yang kata oh, sebab saya pandai, sebab gini, sebab saya ada kabel. Bukan cerita awak oh ada kabel, itulah rezeki awak. Oh. Sebab saya kenal orang dalam. Zahir itu cuma Zahir. Sebab bila kita mengetahui bahawa rezeki ini semua dari Allah. Sehingga Allah Ta'ala menyatakan kepada kita. Fadkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Ingat. Semua nikmat kamu dapat dari Allah. Kalau kamu tahu nikmat itu dari Allah, barulah kamu percaya. Jadi orang yang menyangka nikmat itu daripada diri dia, bukan pinjaman, dia akan kekal. Apa kata Allah pada mereka? La jarama annahum fil akhiratihumul akhsarun. Orang ini, orang yang pernah rugi sekali. Akhirat kala. Dan Allah Ta'ala menyatakan. Walain azaqnal insana minna rahmah summa nazana minhu innahu la ya'usun kafur anu sini kalau kami bagi nikmat kami biar mereka larut dengan nikmat sehingga mereka menyangka daripada mereka usaha mereka bijak mereka lalu kami cabutnya secara bijak summa nazana summa minhu kemudian kami cabut nikmat itu daripadanya lalu kata Allah innahu la ya'usun kafur mereka waktu itu mula rasa Berputu asing Mereka ketika itu Mula melihat Rupanya bukan saya cerdik Bukan saya bijak Bukan sebab ada keber Pertama, nikmat Allah bagi Mula-mula rasa dia punya Tapi ketika mana Allah ambil Barulah tahu itu pinjaman Allah Dan itu nikmat Allah Dan itu bukan dia punya Maka dia mula berputus asa dan kembali berdoa kepada Allah. Lalu apa kata manusia kata Allah tentang watak manusia yang cukup pelupa? Kata Allah, "Wala in azaqnahu na'ma ba'da darra umas ba'da darra masathu la yakulanna zahab as-sayiat anni innahu fakhur." Dan bila kami kembalikan mereka dapat nikmat. Kami beri balik nikmat selepas mereka susah. Dia minta-minta kami bagi balik. Masatu Lepas mereka susahkan bagi balik nikmat pada mereka, mereka kata apa? Zahaba'an an nisa'a. Ada ha, tak dia apa dah? Innahu lafarihum fakhur. Mereka mula bergembira dengan sombong. Tengok, saya dapat overcome selesai masalah tadi. Dan bila selesai masalah dia kata, saya yang selesaikan. Bila datang musibah, ya Allah tolonglah saya. Bila selesai saja, saya ada strategik sikit, saya pun berjaya. Dan bila kita faham noktah yang paling dipanggil mukaddimah yang pertama. Oh nikmat tu dari Allah. Dan nikmat itu pinjaman. Dan nikmat itu Allah ambil. Allah akan hilangkan. Allah akan pindahkan. Dan kita akan ditanya oleh Allah. Tentang apa yang kita lakukan. Bila nikmat tadi tuan-tuan comel kita jaga. Macam saya beri analogi mudah. Tuan-tuan punya kereta dengan orang. Tuan-tuan terbalik -tuan -tuan bersih berkilat. Dia lepas pinjam kereta, kita polis kereta dia. Kita isi minyak penuh. Lepas tu kita tukar tayar baru ke dia? Tentang pandangan yang beri pinjam, bagus je ni. Dan kali nak pinjam, kita bagi ni. Dan orang ni dipandang mulia. Tapi kita pinjam kereta orang minyak tak isi. Hantar berkerok macam tu. Keadaan debunya, siannya. Lepas tu ada cacat calau balonya. Tentang ni tu orang ni tengok semacam gitu. Tengok, ini dia. Takkan dia dapat lagi. Tahu bagaimana saya katakan tadi, tadi bahawa nikmat ni Allah bagi punya sihat, muda, comel kita, amang kita, semua benda Allah bagi, lalu kita akan pulang kepada Allah. Allah berfirman, ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَ إِذٍ عَنِ النَّعِيمِ Kemudian kamu akan ditanya nikmat yang diberikan kepada kamu. Satu hari Rasulullah SAW keluar Waktu Rasulullah keluar, Nabi jumpa dengan Abu Bakar dan Umar juga berada di luar rumah. Lalu kata Rasulullah kepada Abu Bakar dan Umar, "Ma akhrajakuma min baitikuma?" Apa sebab kamu keluar dari rumah? Ini masa tengah hari, jam-jam macam gini orang oh tak keluar. Panas. Lalu kata mereka, "Akhrajanal al-ju'." Kami lapar ya Rasulullah. Keluar ni sebab lapar. Di eh, zaman Rasulullah tak ada kedai-kedai ngeteh, tak ada. Nak makan makan murah. Dia tak ada kedai makan. Sama ada makan orang sendiri. Kalau tak ada makanan orang sendiri, pergilah tumpang makan orang orang. Lalu mereka duduk tengah jalan, kadang lapar. Nabi kata, ikut aku. Ikut aku. Lalu rasa bawa mereka ke rumah Abu Ayyub Al-Ansari. Pendek cerita, lalu Abu Ayyub pun menghidangkan makanan. Lalu ingin menyembelih kambing. Lalu kata Rasulullah, jangan sembelih kambing yang ada anak. Atau yang masih menyusu, jangan. Kan beri hak pada anak dia. Atau rugi kalau kamu sembelih kambing yang ada susu. Sebab susu tu boleh bingung. Cari kambing yang tak ada, dia tak menyusu, dia tak ada anak. Maka dia sembelih kambing, mereka makan. Dan mereka kenyang. Dan mereka pun pulang. Rasul memandang wajah wakar dan umat. Lalu kata Rasulullah SAW. Wajah wakar dan ya umat. Nikmat yang kita dapat daripada kita keluar walaupun sekarang kenyang, Allah akan tanya. Rasulullah baca ayat. Summa la yawma izin aninai kamu akan ditanya nikmat kenyang. Contoh kita berapa kali kenyang? Tak tahu berapa kali kita tidur, berapa kali kita selesa, berapa kali, berapa kali, beribu nikmat kita dapat. Semua Allah akan tanya. Kan nikmat itu Allah punya. Allah layak tanya sebab Allah punya. Tentu kalau orang pinjam barang saya, saya berhak tanya. Awak buat apa barang saya? Saya berhak tanya. Itu barang saya. Kalau barang tuan-tuan, saya tak berhak tanya. Ini nikmat ini Tuhan punya. Dan Allah akan tanya. Maka hati-hati bila kita menggunakan nikmat dengan cara yang salah, tidak taat kepadanya. Maka ada akibat, ada hukuman. Kalau kita menggunakan dengan betul, maka Allah tambah nikmat. Tak Allah jadikan nikmat itu sebagai keuntungan kita. Bukan kerugian, keuntungan kita di hari akhirat kelak. Lalu kita akan diberikan apa yang lebih baik daripada apa yang kita beri di dunia. Apa yang kita diberikan di dunia? Kalau sihat di dunia kita diberikan. Lalu kita taat, Allah beri sihat yang paling baik ke keadaan syurga. Kalau muda kita gunakan dengan cara yang baik, maka muda kita di syurga. Kita tanpa tua. Kalau sihat digunakan dengan baik, kita sihat dan syurga tanpa sakit-sakit lagi. Demikian nikmat Allah tukar yang kita gunakan dan taat sebagai nikmat yang abadi. Tetapi kalau sebaliknya, maka itu mula akibat dan hukuman dalam mengaku Allah dan kemurkaannya. Wallahu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.